Yang korang-korang ni yang duk kutuk orang kata generasi baru tak pandai nak transfer footage lah ke laptop lah, ke PC lah. Kau orang tua, kau tahu tak nak transfer footage macam mana? Hello, Assalamualaikum semua. Selamat datang ke Cikgu Ulwan Siapa Gaya. Saya Rotan. Alright. Hari ni saya nak share dengan you guys macam mana kita nak transfer kita punya video rakaman yang kita dah rakam daripada smartphone, nak transfer ke laptop ataupun PC, sama ada untuk simpan untuk kenangan ataupun kita nak simpan untuk tujuan video editing. Okay, right. So, reminder awal-awal, setiap phone agak berbeza sedikit lah. Dan hari ni saya akan gunakan Realme sebagai kata apa, tutorial daripada awal sampai habis. Cumanya boleh jadi kalau macam korang guna Samsung ke, korang guna Oppo ke, Vivo ke, lagi-lagi Apple kan. So, dia punya teknik agak berbeza sedikit, tapi korang just faham sahaja konsep tutorial ni Okay, so step yang pertama macam biasalah. So korang ambil korang punya kabel USB. Macam Realme C11 yang saya pakai ni adalah jenis micro USB Dia bukan Type C yang jenis baru kan. So kita just masukkan kita punya micro USB ke dalam smartphone kita. Kemudian kita pun masukkan satu lagi belah USB ni, masukkanlah ke dalam laptop saya dekat bahagian sini. Okay, so step 1 dah clear. Step yang kedua adalah kita kena tengok dekat bahagian notification. So jom. Okay guys, sepatutnya kalau macam saya turun bawahkan saya punya notification, sepatutnya dia wujudkan satu notification yang ada tulis dekat situ USB something. Tapi kalau korang tengok dalam screen recording saya ni, tak ada. Kenapa? Okay, right. Itu adalah isu yang mana ada certain kabel macam kabel warna hitam saya ni, dia tak dapat nak detect USB transfer data tu. Dan juga saya test satu lagi wire yang warna biru ni pun saya dah test, pun tak boleh juga. At the end saya ada satu lagi micro USB. So bila saya gunakan wire yang this one, barulah benda ini boleh detect untuk transfer footage. So kita ulang balik step yang pertama tadi, masukkan micro USB ke dalam smartphone ni, kemudian masukkan ke dalam laptop. So cuba kita tengok ada tak dia punya notification. So masuk balik ke dalam notification. So kita scroll down ke notification. Sekarang ni dia dah muncul System UI Charging this device via USB, dan kita klik kat situ. Tap for more option. Saya tap. So dalam ni ada 3 option, charge only, ataupun transfer file, ataupun transfer foto. Sekarang ni kita ambil option yang kedua, which is transfer file. So jom. So sekarang ni tekan saja transfer file. And step 2 dah siap. Step yang ketiga adalah kita kena pastikan dekat dalam laptop ataupun PC dia detect kita punya USB tersebut. So macam mana kita nak buat? First things first, kita kena wujudkan file explorer ataupun korang just tekan shortcut Windows E Windows E you guys Windows E. Kemudian dia akan muncul dan saya akan besarkan sedikit saya punya file explorer saya. Okay, kemudian cuba cari Realme C11. Okay, dan saya double klik. Kemudian dia akan muncul internal shared storage. Kalau macam korang gunakan ada SD card slot dan korang masukkan dalam 32GB ke 64GB ke tu semua, dia akan muncul dua benda, internal dan juga external. So SD card yang tu adalah external, tapi kalau yang built-in punya adalah internal. So mari kita masuk ke dalam internal shared storage. Step yang keempat adalah kita kena cari pula folder mana yang kita dah rakam video tersebut. Ini masalah yang paling very common dan pening kepala rasanya cakap. Sebab kalau kita tengok dalam skrin saya sekarang ni saya nak cari video, tapi dia dekat mana? Dekat backup ke, Instagram live ke, MCS ke, alarm ke, Android ke, mestilah dekat download kan? Betul tak? Mesti kat download kan? So kita double klik kat sini, tak ada pula download ni. So dekat sinilah problem dia sebenarnya. Siapa cakap transfer footage ni senang? Yang korang-korang ni yang duk kutuk orang kata generasi baru tak pandai nak transfer footage lah ke laptop lah, ke PC lah. Kau orang tua, kau tahu tak nak transfer footage macam mana? Sekarang ni cuba korang cari video yang korang duk sebar dekat fake news dekat WhatsApp. Cuba cari. Tahu pun tak pandai. Sebab tu jangan kutuk dia orang ni. Kita kena guide dia orang macam mana nak cari footage ni. So dekat mana video rakaman kita? Biasanya dalam folder yang bernama DCIM ataupun nama penuh dia Digital Camera Images. So jom kita tengok. So dekat dalam ni folder dia namanya DCIM. Saya double klik. Kemudian misal kata kalau macam korang shoot dekat dalam apps yang default macam Realme, Oppo, Vivo tu semua, dia akan masuk dalam folder yang bernama camera. Ataupun kalau macam korang edit menggunakan InShot ataupun Open Camera, dia akan masuk ke dalam dia punya spesifik folder lah. Open camera dekat sini, screenshot dekat sini, ada juga WhatsApp video dan sebagainya, tu tak kisahlah. So sekarang ni saya buka sahaja kamera, dan dalam ni korang dapati akan ada gambar-gambar ataupun video-video yang MP4 ni adalah video-video. So next step adalah korang just copy sahajalah video yang korang nak. Okay,
Macam saya sekarang ni, saya malas nak tengok satu-satu video ni, so saya copy je semua. Saya klik kiri dekat yang mula-mula ni, kemudian saya hold shift, kemudian saya klik dekat yang hujung kanan ni supaya dia akan highlight jadi macam ni. Kita pun boleh klik kanan dan kita copy. Reminder, jangan tutup option dalam folder ni jangan tutup. Nanti dia tak boleh nak copy paste Jangan tutup. Kita just minimizekan saja. So bila kita minimizekan saja, kita buatlah ni folder, klik kanan, kemudian new, kemudian folder, buatlah Realme C11, kemudian double klik saja dan saya paste Ctrl V dan dia akan copy sampai habis. So ini adalah 5 step yang korang boleh gunakan sama ada korang nak transfer daripada smartphone ke laptop ataupun laptop ke smartphone pun boleh juga. So itu sahajalah kot video kali ini. Apa lagi yang you guys nak tahu berkenaan dengan video making ke, video editing ke, cara nak shoot dengan smartphone ke apa, korang boleh roger saya dekat dalam ruangan komen di bawah. Saya Cikgu Ulwan. Siapa lagi saya Rotan?